Ganggu. Hello. Hello. Ha, Dave, kat mana Dave? Jom. Ha, jom lepak. Aku kat Silverstone. Ha. Ha, jom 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 jom. Ya dah. Alah, ngetih sikit. Aku belanja dah. Malasnya ni. Mam mam mam. Cepatlah. Alah, aku ada duit lah. Aku belanja. Aku belanja. Aku belanja. Ha? Belanja. Okey, gerak. Angkat nan ni. Ha? Belanja. Oi, sih. Ain, Ain you kat mana? Kata janji nak jumpa pukul 10, sekarang dah pukul 12 dah. Ah, on the way, on the way. Sabarlah, jangan tengah jalan tengah jam ni. Oh, on the way. Ha, okeylah kalau macam tu. Bukan apa, dekat sini ramai lelaki-lelaki handsome. Ya ke? Mana? Sampai pun. Serlasen. Ramai lah dia. Sorry lah. Perempuan kat situ. You? Cara dia makan. Kenapa dia pakai tangan? Oh my god, so kekampungan. Boyfriend dia tak ajar ke, duduk sebelah. Main suap-suap lagi. Nak tunjuk sweet lah tu. Oh my god. Tengok kat belakang tu. Slow. Sweetnya. Laki sama laki ke tu? Oh my god! Oh my god! Tak lintuk kan? Banyak gila weh! Tak cukup. Ha? Dah beli ya? Ha, beli ya? Serius? Pecut! Yeah! Pergi ya? Yeah! Thank you! Ngapal? Tak ada duit kan? Ha? Tak ada duit. Macam biasa lah kan? Nak pinjam boleh. Macam biasa kan? Macam biasa kan? Yeah, tak apa, tak apa. Betul. Betul. Mana kau tak? Sipalah, tak. Tada! Thank you tu. Kat sini sangat suit dengan lighting dia, babe. Dengan okey. Pijat tai kucing. Okay. Ah, cantik. Cantik. Ah, lepas ni lah you. Tutup nafas busuk. Cucuk pipi. Sailang makwa orang. Pakwa orang. Oh my god. I rasa okey dah kot. Apa benda? Oh, tak ambil gambar. Okey, mana satu? Duduk. Yang tadi hang bincang aku. Aku hang bincang. Oh, tu. Tadi. Ha. Bukan, tak. Tadi kita bincang situ sampai aku buka handphone, hang ajak aku selfie. Tak makan. Bukan. Bukan. Sikit lagi. Ah tu. Apa tu pergi? Kau panggil apa? Ni. Ya. Yes. Kau panggil apa? Love. Tak tahu. Okay. Satu, dua, tiga. Lagi. Lagi. Oh, lagi. Lagi.
so good, man. Damn, man, this muffin is so damn good. Yeah, motherfucking yeah. What are you talking about, man? Please, mix up kepercaya you cakap sangat lain. Okay, man, buy it, you know. I don't care, man. It's just so good. Hey, this is so good. Jamal. Jamal ni yang budak yang kelas belakang. Oh, yang selalu duduk diam-diam ke? Bisa okok. Dah tu masalah sikit. Yang Allah. Hello, B. I love you. 1 hour later. Sir. Hey, dah. Ha? Dah, kereta. Dah. Tidak lah, gaduh-gaduh sikit. Gaduh-gaduh macam mana? Cerita pasal budak gemuk tadi. Ni. Sama. Eh, asal wait kau call aku punya telefon. Allah. Ya. Dah lah makan makanan aku. Handphone aku. Hai, sir. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Nak ambil awet kau balik. Ha? Ambil awet kau balik. Awet aku. Jom, Chow. Asal? Ya? Siap kerja? Haa, jom. Tapi kau letak aku juga tu. Tak apa. Ya, apa kau? Asal, jom. Jom. Eh, alamak. Okay. Kemas. Let me take a selfie. Babe, yeah? Kita ada assignment apa? Assignment? Eh, you ni duk fikir-fikir assignment pula. Ni kan hujung minggu. So, kita enjoy lah hujung minggu ni. Hesh, you ni. Hujung minggu pun nak fikir assignment. Faham, betul lah. Kat sini dah bosan lah. I dah bosan lah. I pun dah habis. So, kita selfie kat tempat lain, jom. But first, let me take a selfie.